Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Okay, macam yang saya janjikan semalam, saya akan save live inilah supaya anda yang lain juga boleh menonton live ini. Okay, hopefully line akan okay. Okay, sepanjang saya bercakap. So malam ni macam saya janjikan semalam, saya akan buka topik anak panah malam. Okay, so sebab apa? Sebab ada yang bertanya, beberapa orang lah yang bertanya tentang apa maksud anak panah malam dalam status saya tu. Waalaikumsalam. Apa maksud anak panah malam? Okay, anak panah malam yang saya maksudkan dalam status, ada yang saya letak dekat dalam saya punya story kan. Okay, saya letak dekat situ. Jadi saya akan save live ini juga boleh menonton. Sekali lagi saya nak cakap dekat sini, bukan punya latar belakang, okay, daripada segi ilmiahnya. Okay, saya bukan ustazah, ramai orang salah faham. Okay, bila saya bercakap bangkit tentang nama Allah, saya bercakap tentang doa-doa, saya bercakap tentang term-term yang mungkin agak puitis. Saya orang sastra, okay. Of course bila dah orang sastra ni, dia punya bahasa dia ataupun lenggok bahasa dia mungkin ada lain sedikit lah, okay. So orang salah faham, mungkin ingat saya ni ustazah. Saya bukan ustazah, okay. Dan saya bukan orang yang ada background daripada segi orang cakap ada ada sijil lah, okay, dalam bidang agama. Tetapi sebagai seorang yang beragama Islam, of course kita sentiasa nak mendalami ilmu, okay. Kita sentiasa dahagakan ilmu, kita sentiasa membaca, kita sentiasa mendengar mereka-mereka yang pengetahuan dalam bidang agama, okay. Dan daripada situ bila kita belajar, kita cuba untuk minta supaya kita ni tidak sombong dengan ilmu yang ada, okay. Kalau kita yakin ilmu tersebut ada benda yang kita boleh sampaikan kepada orang lain, yang mungkin orang lain boleh dengar, insyaAllah kita boleh sampaikan kepada orang lain juga. So saya dekat live ini tidak akan membincangkan berkenaan dengan isu lain, tapi saya nak bincang tentang benda yang saya post dalam social media saya, yang saya cakap pasal anak panah malam. Sebab ada yang lagi tak faham apa itu maksud anak panah malam. Okay, anak panah malam ini adalah salah satu bentuk metafora lah untuk doa orang yang dizalimi. Okay, so kalau kita tengok, okay, apa yang dimaksudkan, sebab saya tak nak salah tafsir, okay, sesuatu benda. Kalau kita bercakap pasal soal agama ni, kita tak boleh ambil ayat tu ini kita tafsirkan sendiri, okay. Sedangkan kita bukan orang ilmuwan yang mentafsirkan hadis ataupun mentafsirkan ayat-ayat Al-Quran, okay. Kita tak boleh tafsir, kita boleh baca berkenaan dengan apa yang kita boleh tengoklah. Satu hadis yang sumbernya daripada Rasulullah SAW bersabda, orang yang dizalimi sekalipun orang itu adalah orang kafir, okay, dan sesungguhnya tiada halangan di Subhanahu Wa Taala. So kalau kita nak cuba faham, okay, daripada perspektif ini, jangan berlaku zalim, okay. Sebab doa orang yang dizalimi ini sentiasa tidak ada halangannya, okay, antara dia dengan Allah, okay. Dan doa yang paling mustajab, ini antara doa yang paling mustajab adalah doa orang yang dizalimi. Dan doa kita saat sepertiga malam, maksudnya bila waktu kita solat tahajud, bila sepertiga malam ni, saya tak boleh terangkan pukul berapa, kalau saya salah tu susah juga kan, okay. Tetapi solat tahajud, kalau yang nak tahu lebih lanjut, okay, anda cuba cari ilmu, okay. Baca buku-buku yang berkaitan dengan solat-solat sunat, okay. Dekat situ anda tahulah bila masa yang keperluan ataupun lebih afdal untuk melakukan solat tahajud. Kalau untuk saya sendiri, saya biasa lakukan dalam pukul 1 atau 2 pagi. Sebab pada ketika tu orang kata sunyi, tak ada orang, tak ada gangguan. Is between bila anda bercakap tu antara anda dengan Allah Subhanahu Wa Taala.
So itu antara doa-doa yang Allah mustajabkan. Banyak lagi doa yang Allah mustajabkan. Contoh doa orang yang pergi musafir, okey, mereka bergerak ke sana ke sini. Sebab itu kalau kita tengok orang musafir kan, kita bagi jamu makan, mintakan mereka ini untuk mendoakan yang baik-baik untuk diri kita. So itu antara doa-doa yang mustajab. Tapi malam ini kita nak bincang tentang doa orang yang terzalimi. Okey, so kalau kita tengok, kenapa saya cakap pasal anak panah malam ini? Anak panah malam ini datang daripada syair yang dikatakan surat daripada yang saya baca, Sheikh Daud bin Abdullah. Surat ini ada terjemahan dia. Saya bacakan terjemahan dia daripada sini. Janganlah kamu menzalimi orang apabila kamu berkuasa. Kerana kezaliman itu akibatnya akan membawa kepada sesalan. Kedua matamu kamu tidur, tetapi orang yang dizalimi itu berjaga pada malam, berdoa kepada engkau. Sedangkan Allah tidak tidur. Janganlah kamu memperlekehkan dan mempermain-mainkan doa. Sesungguhnya kamu ketahui bahawa doa itu umpama anak panah malam yang sangat tepat sasarannya dalam bertindak dan hanya menunggu masa untuk mengenai sasaran. So anak panah malam ini dia ada frasa dia bila dilepaskan. Contoh start dia doa, dia cakap dia merasa bahawa dia dizalimi, kemudian dia angkat doa dia, dan apa yang berlaku bila dia angkat doa dia tadi, dilepaskan anak panah ini tadi, dia ada masa dia, dan bila dia kena, dia angkat doa dia dan Allah makbulkan. Allah makbulkan doa orang itu seperti anak panah, tepat pada sasaran dia. So yang itu yang saya maksudkan dengan doa yang terzalimi. So macam mana kita nak klasifikasikan kita ni orang yang dizalimi atau menzalimi orang ke ataupun yang lain? So bila kita orang yang dizalimi, contoh katakanlah, kalau saya bagi satu contoh berkenaan dengan orang, seorang yang berkuasa. Contoh orang yang berkuasa ni, mungkin pihak-pihak berkuasa, katakan polis, dia nak tangkap penjenayah. Dia nak tangkap penjenayah, dan dalam keadaan yang masa yang sama, penjenayah ni memang betul-betul dia melakukan jenayah, dia ditangkap lah orang ini tadi, dia menjalankan tugas. Adakah polis tersebut menzalimi? Jawapannya tidak. Kenapa? Sebab dia menjalankan tugas dia. Dia menjalankan amanah yang dibagi. Jadi dia bukan orang yang zalim. Jadi kalaulah katakanlah pencuri, ditangkap oleh pihak berkuasa ini tadi, kemudian dia angkat doa, aku dizalimi, dia kau jatuhkan hukum, jangan takut. Bila anda merasakan anda melakukan tugasan ataupun anda nak buat kerja ke, nak jalankan amanah ke, itu bukan zalim namanya. Anda menjalankan tugas selagi tidak berlebihan daripada kekuasaan anda. Contoh, katakan orang ini tadi dia buat satu tindakan ataupun mengambil tindakan ke atas seseorang itu melebihi apa yang sepatutnya, dengan rasa sombong dan bongkak menggunakan kekuasaan yang ada. Aku ada kuasa, aku boleh buat apa benda yang aku nak. Jadi dia buat ke atas orang tersebut, yang itu baru dikatakan zalim. Zalim ini bukan hanya pada orang yang beragama Islam. Dia doa ini akan diangkat. Jangan salah faham. Sebab doa orang yang terzalimi termasuk orang yang bukan Islam. Maksudnya orang yang bukan beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Doa dia tetap diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun katakanlah dia orang Islam, tetapi dia tidak mengamalkan ajaran-ajaran agama, dia masih even orang yang bukan Islam pun apatah lagi dia orang yang beragama Islam, dan walaupun dia tidak mengerjakan benda-benda yang sepatutnya sebagai seorang yang beragama Islam, bila dizalimi, doa dia akan akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan lagi-lagilah kalau orang itu orang-orang yang soleh. Kalau orang yang soleh dia angkat doa, insya-Allah doa itu akan dimakbulkan. Itu tentang kisah orang yang doa yang distajabkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa pula kalau akhlak kita bila dalam keadaan kita dizalimi? Saya macam contoh sebagai orang biasa, manusia biasa yang punya
perasaan ataupun nafsu, marah. Kalau kadang-kadang bila berhadapan dengan keadaan kita merasa bahawa diri kita dizalimi, saya akan ambil pendekatan dulu, untuk cuba mencari, atau atau muhasabah diri saya. Saya akan cari kesilapan dalam diri saya sendiri. Kenapa orang buat begini pada aku? Sedangkan ada perlakuan yang buruk yang ada pada diri aku yang mungkin aku boleh ubah. So saya lebih ambil pendekatan, contohlah kalaulah, contoh. Ini bukan contoh lah, ada pernah berlaku dalam kehidupan saya. Saya dibuli secara cyber. Maksudnya orang ini bercakap benda yang tidak betul, fitnah ke atas saya di dalam media sosial. Masa ketika itu tular, dalam hampir 1 minggu lebih saya diam, saya tidak bercakap. Sampaikan ada yang bertanya lah, kenapa tak mempertahankan diri, kenapa tak perbetulkan statement yang mereka cakap, kenapa tak buat itu, kenapa tak buat ini. So ramai yang bertanya lah, minta saya supaya bangkit, supaya bercakap. Jangan biarkan mereka dalam keadaan seperti itu pergi buat report lah, macam-macam lah istilah yang diorang nasihat-nasihat yang diorang buat. Tapi saya ambil daripada sudut pandangan yang baik. Maksudnya bila kali pertama katakan saya berhadapan dengan fitnah, sebagai contoh, saya berhadapan dengan fitnah, saya akan lebih suka husnuzon, bersangka baik terhadap apa yang orang kata tersebut, dan saya akan cuba cari 1000 alasan untuk saya tidak mendoakan benda yang tidak baik, walaupun katakan doa yang kalau katakan doa orang yang dizalimi ni makbul, dia tak ada halangan di antara Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi sebagai seorang yang masih punya hati nurani, saya akan cari 1000 alasan untuk saya tidak mendoakan yang buruk-buruk kepada orang ini tadi. So apa yang saya akan buat, saya akan cuba cari apa benda yang mungkin yang tidak baik dalam diri saya yang boleh saya ubah. Itu first thing yang saya akan buat. And then kalau katakanlah even though orang itu tak stop untuk menyebarkan fitnah-fitnah tersebut, saya akan bawa bersemuka, tapi dalam keadaan yang tenang. Maksudnya bukan dalam keadaan saya nak condemn dia balik sebab tidak baik. Saya akan bawa jumpa, selalunya saya akan bawa perantara. Itu yang pernah berlaku. Saya bawa perantara, jumpalah dengan individu yang membuat fitnah ini tadi. Dan alhamdulillah, bila dah explain everything dan dia dah tahu realitinya, sampai dia cakap kenapa tak pertahankan dia, kenapa tak berbetulkan dia, padahal dia menangis lah dalam keadaan seperti itu, menyesal dengan apa yang dia perkatakan, sebab benda yang dia perkatakan tu tidak betul. Tak apa, saya cakap saya maafkan, sebab dalam diri kita bila orang bercakap benda yang buruk pasal diri kita, saya tidak takut pasal diri saya. Sebab saya tahu bila doa orang dizalimi, kalau kita minta doa supaya kita diberi kebaikan, dilimpahkan rezeki, insya-Allah Allah makbulkan. Tetapi yang saya khawatirkan adalah pada diri mereka, sebab ada sesetengahnya kalau kita dalam keadaan dizalimi, kita tengok juga pihak yang menzalimi kita itu. Sama ada mereka ini matang atau tidak daripada segi berfikir, matang atau tidak cara mereka untuk melihat sesuatu. So saya akan tengok juga. Saya akan tak terus saya cakap kalau saya ini saya boleh doa je macam kau pergi buat mereka balasan yang setiba, tak ada. Saya tak akan buat seperti itu. Saya akan minta dulu kebaikan untuk diri saya, minta kekuatan, minta supaya Allah tunjukkan jalan, Allah tunjukkan kebenaran. Itu first step. First step. The second one, katakan contoh tak boleh berhenti juga benda tersebut. Masih lagi bila saya tanya, cakap, tak nak dengar, masih lagi berjalan. Dekat situ barulah saya akan menasihati. Mula dengan menasihati. Tadi husnuzon kan, berfikiran baik, ubah diri saya sendiri, cari kesilapan yang ada dalam diri saya yang boleh saya ubah. Kemudian the second one, akhlak kita sebagai orang yang beragama Islam adalah yang tadi memaafkan, jangan lupalah. Yang second one adalah mempertahankan diri. Mempertahankan diri daripada dizalimi oleh orang lain. Tak boleh juga. Tak boleh juga dengan gaya ini, sebab
kita kena pandang seperti ini. Kalau kita, hati kita bulat pada Allah Subhanahu Wa Taala, kita yakin pada doa tersebut, kita minta sesuatu, yang syarat yang paling penting adalah bila kita doa, kita yakin Allah akan kabulkan doa tersebut. Jangan rasa was-was. Contoh kalau kita dalam keadaan kita memang sure kita dalam keadaan kita dizalimi, kita angkat doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian doa tersebut kita kita kena yakin bahawa Allah akan kabulkan doa tersebut. Dan bila kita yakin, hati kita bulat, tawakal tu akan ada. Dan kemudian usaha kita, dan memang ada usaha kan sebaik mungkin. Dan bila perasaan itu sudah yakin, yang sangat-sangat yakin, insyaAllah kita akan tenang dengan apa yang berlaku, sebab kita dah serahkan apa yang urusan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala, minta dia uruskan. Dan satu doa yang selalu saya amalkan kalau waktu dalam keadaan kita ini berada dalam keadaan musibah, ataupun kita berada dalam keadaan kita tidak tenteram, kita rasa macam ada yang tidak kena dengan diri kita. So saya akan doa seperti ini. Doa depan Arab tu saya tak nak sebut lah, nanti kalau saya tersalah cakap orang komplain pula kan. Tapi doa bahasa Melayu kat belakang dia yang saya rangkumkan dekat sini. Saya pernah post, Ya Allah, ya Tuhanku, jangan pernah sesaat pun Engkau serahkan aku kepada diriku sendiri. Ya Allah, uruskanlah urusanku. Ya Allah, ya Tuhanku, uruskanlah urusanku. Allah, aku mohon akan kebaikan daripada keseluruhannya, baik yang di langit dan di bumi, baik yang aku tak tahu dan yang aku tahu. Ya Allah, Engkau sebaik-baik perancang. Itu antara doa yang saya selalu amalkan, tak kira dalam keadaan apa sekalipun. Saya selalu rangkumkan doa tersebut. Tetapi kadang-kadang bila doa yang dizalimi ini, bila kita mendoakan sesuatu, akhlak kita first is sabarlah, mendoakan kebaikan dahulu. Jangan terus tiba-tiba doa, Ya Allah, ya Tuhanku, kau patahkanlah kaki dia. Ya Allah, ya Tuhanku, kau butakanlah mata dia. Tak boleh. Cannot. Jangan buat seperti itu. Doakan kebaikan dulu, doa berikan hidayah. Tapi masih lagi dalam keadaan orang menzalimi kita, masih lagi orang cari salah kita, masih lagi orang cari silap kita. Jangan sengaja-sengaja buat menggunakan kuasa atas nama kerja ke ataupun anything ke, sebab dia berkuasa ke atas sesuatu kan. Tetapi dia lupa bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu lebih berkuasa daripada apa yang kita ingat. Allah itu melebihi daripada kuasa yang ada dalam di dunia dan di langit dan bumi. Tak ada kuasa lain melainkan daripada kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. So apa yang kita akan buat kalau dah sampai tahap doa kita, kita minta supaya Allah tu dah turunkan hidayah, tetapi tidak sampai kepada mereka. Contoh katalah tidak sampai kepada hati mereka, walaupun doa dizalimi, tak ada keizinan daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk sampai ke hati mereka, masih lagi melakukan kezaliman, masa itulah baru saya akan pukul mereka dengan anak panah malam. Tak juga taubat lagi lepas tu, tak tahulah. Kita serahkan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Masa tu doa saya, Ya Allah, ya Tuhanku, mereka zalim padaku, Ya Allah, Engkau berikanlah balasan yang setimpal buat mereka. Itu antara doa saya, balasan yang setimpal buat mereka, supaya mereka tidak lagi menzalimi orang lain. Kadang-kadang bila orang berbuat zalim ni, dia bukan buat zalim pada kita seorang, dia zalim pada orang lain, supaya dia berhenti buat zalim pada orang lain. So itu antara doa saya. Tapi kalau anda tidak merasa anda menzalimi orang lain, jadi tak perlu takut dengan doa tersebut. Contoh, saya pernah terima katakan satu report daripada orang, and kesan daripada report tersebut, orang ni pernah berada dalam keadaan yang susah, contoh kata. Tetapi kita tahu dengan memang menjalankan tugas kita, so tak perlu takut dengan doa tersebut. Tetapi kalau katakanlah kita menjalankan kerja tersebut, tetapi dalam keadaan kita ini tidak kita rasa macam adalah pengaruh-pengaruh di mana aku tak suka dia ni, aku pergi buat something like that. Jangan, hati-hati, sebab doa ini memang dia mustajab. Kalau katakanlah orang yang anda zalimi itu
berada dalam keadaan dia nafsu marah dia. Okey, nafsu marah dia. Allah makbulkan ya. Allah makbulkan. Walaupun dia doa, ya Allah ya Tuhanku, kau berikanlah balasan yang setimpal. Bahawa kita tak tahu balasan yang setimpal tu macam mana sakitnya hati dia, macam mana sedihnya perasaan dia, macam mana berserabutnya otak dia dengan tingkah laku anda. Okey, kita tak tahu balasan yang setimpal daripada Allah itu maksudnya apa. Okey, sebab kita ni manusia, kita tahu okey, balasan kalau kau curi barang ini, barang kau kena ambil, contoh. Okey, tetapi kita tak tahu okey orang punya kata doa dia macam mana. Okey, kita tak tahu dia minta sesuatu yang buruk terjadi dalam diri kita. So itu yang kita kena hati-hati. So faham tentang anak panah malam yang saya maksudkan dalam status saya. So tak ada pertanyaan tentang benda itu lagi Okey, hopefully lah saya menjawab soalan anda tentang